Makan gorengan yuk. Jangan. Gak boleh sayang. Kan pakai Sanko. Makan gorengan boleh kalau pakai Sanko. Sanko minyak goreng baik, paling bening dan lebih cair. Terbukti dengan tes organoleptik, mudah mengalir. Sanko dikit nempel di makanan. Makan gorengan boleh kalau pakai Sanko. Sanko minyak goreng baik, dikit nempel di makanan.